إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir tammim bil khair. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT yang memberikan kita hidayah dan inayah. Kita sambung tafsir surah Al-Baqarah. Malam ini kita akan sambung membaca ayat yang ke-14 dan seterusnya. Yang saya hormati Tuan Imam dan Tuan Bilal, Rusi dan ahli jatuh kuasa surau. Marilah kita sama-sama baca ayat yang ke-14. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Dan apabila mereka berjumpa dengan orang-orang yang beriman, mereka berkata, kami ini telah beriman. Dan apabila mereka telah bersendirian dengan syaitan-syaitan mereka, mereka katakan, sesungguhnya kami ini adalah tetap bersama kamu. Kami hanyalah mengolok-olokkan mereka itu. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah lah yang memperolok-olokkan mereka dan akan memperpanjangkan mereka dalam kesesatan. Mereka resah gelisah. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Mereka itulah orang-orang yang telah membeli kesesatan dengan petunjuk. Sebab itu tidaklah berlaba perniagaan mereka dan tidaklah mereka mendapat pimpinan. Mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara falamma adha'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun.
Maka tatkala api itu menerangi apa yang di sekelilingnya, dihilangkanlah Allah cahaya mereka, dan Allah biarkan mereka dalam gelap gelita tidak melihat. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Mereka pekak, bisu dan buta. Dengan keadaan itu mereka tidak dapat kembali, yakni kepada kebenaran. Au kasayyibin minas samaa'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut. Wallahu muhitun bil kafirin. Atau bandingannya seperti hujan lebat dari langit bersama dengan gelap gelita dan guruh serta kilat. Mereka menyumbat jarinya ke dalam telinga masing-masing dari mendengar suara petir kerana mereka takut mati. Masakan mereka boleh terlepas sedang pengetahuan dan kekuasaan Allah meliputi orang-orang yang kafir itu. Yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adaa'a lahum mashaw fihi wa idza azlama 'alaihim qamu walau syaa Allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Kilat itu pula hampir-hampir menyambar penglihatan mereka, yakni menghilangkannya. Tiap-tiap kali kilat itu menerangi mereka dengan pancarannya, mereka berjalan dalam cahayanya. Dan apabila gelap menyelubungi mereka, berhentilah mereka, yakni menunggu dengan bingung. Dan sekiranya Allah kendaki, nescaya dihilangkannya pendengaran dan penglihatan mereka. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Shadaqallahul azim. Maha benarlah Allah yang Maha Agung. 7 ayat dari ayat 14 hingga ayat 20 yang masih menceritakan tentang sifat orang-orang munafik. Sebelum ini kita dah tengok bahagian pertama daripada ayat-ayat tentang orang munafik, yaitu ayat yang ke-8 hingga ke-13. 8 sampai 13 ada 6 ayat. Hari ini 7. Sebut sekali 13 ayat tentang orang-orang munafik. Tentang orang kafir 2 ayat, tentang orang beriman bertakwa 5 ayat. Tentang orang munafik 13 ayat. Kerana bahayanya sifat munafik dan kerana perlunya kita berwaspada daripada sifat nifaq atau munafik itu. Dalam ayat-ayat yang lalu, ayat 8 hingga 13, kita dah lihat keterangan Allah Ta'ala tentang orang-orang munafik yang menzahirkan iman tapi menyembunyikan kekafiran, cuba memperdaya Allah dan orang yang beriman dalam hati
hatinya ada penyakit. Kemudian bila disuruh dilarang melakukan kerosakan, mereka mendakwa mereka buat kebaikan, pembaikan. Dan bila disuruh beriman seperti orang lain beriman, mereka kata mereka patutkah mereka beriman seperti orang-orang yang bodoh. Maknanya mereka menganggap orang-orang beriman itu bodoh. Allah Ta'ala kata bahkan mereka lah yang bodoh, tetapi mereka tidak mengetahuinya. Sambungannya pada malam ini ayat yang ke-14, masih lagi tentang kepura-puraan mereka. Wa idza laqul ladzina amanu, bila jumpa dengan orang yang beriman, qalu amanna, mereka berkata kami beriman. Inilah kelanjutan dari perangai munafik. Bila berhadapan mulutnya manis, bila di belakang lain ceritanya. Bila di belakang Allah Ta'ala sebut wa idza khalau ila syayatinihim, bila mereka bersunyi-sunyian bersama dengan syaitan mereka, bersama dengan orang-orang yang perangainya macam syaitan. Di dalam huraian Ahqaf itulah. Apa sebab jadi begini? Tidak lain kerana kelemahan jiwa. Sebab itu takut menghadapi kenyataan. Kepada orang yang telah beriman, mereka mengaku telah beriman. Bila bertemu dengan teman-teman mereka yang sama-sama jadi syaitan atau ketua-ketua yang telah berfikiran seperti syaitan, mereka takut didakwa mengapa telah berubah pendirian, mengapa telah ikut-ikut pula seperjalanan dengan orang-orang yang telah sesat itu, yakni orang beriman. Mudah saja mereka menjawab bahawa pendirian mereka tetap tidak berubah. Mereka itu mencampuri orang-orang yang menjadi pengikut Muhammad hanya sebagai helah ataupun siasah, sebagai uluk-uluk. Namun pendirian yang asli mempertahankan yang lama, tidaklah mahu mereka merubahnya. Kerana kalau tidak pandai kita menyesuaikan diri, tentu akhirnya kita tidak dapat mengetahui rahsia lawan mereka. Inilah alasan mereka kepada kawan-kawan mereka. Beginilah kira-kira susun kata mereka menjawab jika syaitan-syaitan mereka bertanya. Sedang di segala zaman jawapannya seperti ini dari orang yang jiwanya telah pecah, hampir sama sahaja, hanya susunannya berbeza-beza sedikit. Jadi begitulah ketika berhadapan orang beriman menzahirkan iman. Sepanjang zaman ada orang yang seperti ini. Bila bersama dengan geng mereka, mereka kata mereka hanya menyamar nak dapat rahsia, berpura-pura. Allah Ta'ala sebut mereka itu, geng-geng mereka itu syayatinihim, syaitan-syaitan mereka. Syaitan ini penggunaan asalnya adalah untuk jin yang jahat dan menggoda manusia kepada kejahatan. Secara khusus syaitan digunakan untuk iblis. Kama talish la yaftinannakum syaitan kama akhraja abawaykum minal jannah. Janganlah kamu diperdaya oleh syaitan sebagaimana ia telah mengeluarkan ibu bapa kamu dari syurga. Secara khusus kadang-kadang syaitan digunakan dengan maksud iblis. Syaitan itu berasal daripada perkataan syatana yang bermakna menjauhkan, yakni menjauhkan manusia dari Tuhan. Itulah kerja makhluk syaitan. Ataupun berasal daripada perkataan syata. Syata maknanya menyala. Bila masuk jadi syaitan, daripada syaitan jadi syaitan yang sentiasa menyala, kerana mereka dicipta dari api. Namun di kalangan jin itu bukanlah semuanya syaitan. Jin itu ada yang beriman, sebagaimana diceritakan oleh Allah Ta'ala dalam suratul Jin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jin faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Katakanlah, telah diwahyukan kepada aku bahawa satu rombongan daripada kalangan jin telah mendengar bacaan Al-Quran, lalu mereka berkata, kami telah mendengar Al-Quran yang menakjubkan.
yakni jin-jin yang beriman. Jadi jin itu adalah salah satu bangsa makhluk yang Allah Ta'ala cipta, satu spesies yang dicipta daripada api. Salah satu daripada jin itu adalah iblis. Dari keturunan iblis, iblis itu bila dia kafir dan dia menjauhkan daripada Tuhan, maka dia dipanggil syaitan. Anak cucu dia yang jadi pengikut dia, yang juga merosak dan menjauhkan manusia dari Tuhan, dipanggil syaitan. Yang kata jamaknya dalam bahasa Arab syayatin. Jadi bukan semua jin itu syaitan. Ada yang beriman, ada yang saleh, ada yang beriman tapi fasik, ada yang kafir, ada yang kafir, jahat dan mengajak manusia kepada kejahatan. Itulah syaitan. Bagaimana pula dalam ayat ini disebut syaitan di kalangan orang munafik? Adakah orang munafik itu bertemu dengan syaitan jin? Kadang-kadang syaitan digunakan juga untuk manusia yang mengajak orang lain kepada kejahatan. Suatu kita baca dalam suratul Nas contohnya, kita minta perlindungan dengan Allah daripada syaitan. Kita minta lindung daripada Allah, Tuhan manusia. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Ujungnya tu min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Kita minta lindung daripada kejahatan syaitan yang waswaskan, yang membisikkan, yang mewaswaskan dalam dada manusia. Minal jinnati wan nas. Syaitan itu ada daripada jenis jin dan manusia. Jadi asalnya syaitan digunakan untuk iblis, kemudian untuk anak cucu dan pengikutnya yang mengajak kepada kejahatan, menggoda, kemudian digunakan juga kepada manusia yang mengajak kepada kejahatan. Syaitan jin dan syaitan manusia. Dalam ayat lain ada satu lagi ayat Allah Ta'ala sebut, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan syayatinal jinni wal ins. Demikianlah kami jadikan bagi setiap nabi itu musuh dari kalangan syaitan jin dan manusia. Jadi itulah kadang-kadang syaitan digunakan dengan maksud manusia yang jahat. Inilah yang Allah Ta'ala sebut dalam dalam ayat 14 surah Al-Baqarah ni. Bila orang munafik itu bersama dengan geng-geng syaitan mereka, lain pula kata mereka, kami bersama kamu, kami hanyalah ulu-ulu ataupun mempermain-mainkan. Sebaliknya Allah Ta'ala jawab, kata Allah Ta'ala, Allah lah yang akan memperuluk-ulukkan mereka. Allahu yastahzi'u bihim. Sebagaimana kita sebut hari itu merujuk kepada ayat 9, yukhadi'un Allah, mereka menipu Allah, memperdaya Allah dan orang beriman. Allah Ta'ala kata wa ma yakhda'una illa anfusahum, yang mereka tipu hanyalah diri mereka. Dalam ayat ini pula Allah Ta'ala kata Allahu yastahzi'u bihim, Allah lah yang memperolok-olokkan mereka. Mereka pura-pura beriman, tetapi mereka terpaksa melaksanakan tugas-tugas orang beriman. Orang beriman sembahyang, mereka kena sembahyang. Orang beriman bayar zakat, mereka kena bayar zakat. Orang beriman puasa, mereka pun tak tahulah puasa betul ke tak. Buat puasa ni hanya Allah Ta'ala tahu. Kalau kita komo-komo masa butuh tu telan separuh, mana ada orang lain tahu. Sebab itu puasa tu istimewanya dalam hadis kursi disebut fa innahu li, puasa itu untuk aku, ana ajzi bihi, akulah yang membalasnya. Yakni Allah menentukan balasannya tak ikut kaedah biasa. Kaedah biasa satu kebaikan dibalas 10 sampai 700, tapi puasa lebih lagi. Jadi walaupun orang munafik sembahyang, membayar zakat, membuat benda-benda baik lain, tetapi tidak mendapat pahala. Orang beriman sembahyang, puasa,
zakat, mereka dapat pahala. Orang munafik buat, tak ada pahala. Zahirnya okey, di sisi Allah tak ada. Itulah Allah mempermain-mainkan mereka. Padahal Allah Ta'ala tahu siapa yang munafik. Wa yamudduhum fi tughyanihim, Allah Ta'ala biarkan mereka, Allah Ta'ala panjangkan mereka dalam kesesatan, sampai mereka meragu-ragu ataupun resah gelisah. Itulah sebenarnya yang lebih bahaya. Kalau kita menjadi manusia, kita jadi manusia hamba yang diuji oleh Allah Ta'ala, tiba-tiba kita buat jahat, Allah Ta'ala biar kita dengan kejahatan, kita akan jadi lebih rosak, lebih jauh lagi. Yang ini yang dalam ilmu akidah dipanggil istidraj. Suatu yang Tuhan beri supaya manusia itu jadi lebih rosak, lebih jauh lagi daripadanya. Selalu kiasan yang dibuatkan seperti orang memancing. Orang pancing ikan, bila ikan makan umpan, dibiarnya. Biar telan, telan masuk dalam. Bila disentap, sangkutlah pada tekak dan perut ikan. Kalau baru cucum sikit umpan tu, tali baru goyang, dah disentap, ikan tu tak kena. Dan ikan tu sudah, ini umpan palsu, ini makanan palsu ataupun makanan bahaya. Tapi kalau dibiar, jadi lebih dalam, lebih merenggut lagi. Jadi Allah Ta'ala biarkan mereka. Sekarang mereka mengaku pula mereka orang beriman, itu mereka perolok-olokkan, padahal mereka lah yang diperolok-olokkan oleh Allah. Mereka tidak sedar yang mereka perolokkan itu siapa? Orang-orang yang beriman kepada Allah dan mempunyai pemimpin besar yang disokong oleh wahyu, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaran mereka yang diperolok-olok itu ialah Allah. Orang yang mempunyai rencana besar, rencana langit, itulah yang mereka permainkan. Hasilnya bagaimana? Mereka lah jadinya yang diperolok-olokkan Tuhan, dan kesesatan itu diperpanjang sehingga mereka tidak sedar sama sekali. Mereka tidak tentu, rebah tegak, kehilir, kemudian tidak menentu, resah, gelisah, serba salah. Kemudian Buya Hamka merakamkan pertanyaannya kepada ayahandanya, Syekh Dr. Abdul Karim Amrullah. Hamka ni Haji Abdul Malik, ayahnya Abdul Karim. Dia tanya ayah dia, apa erti yang tepat dari maksud Ya'mahun dalam ayat tadi yang diterjemahkan sebagai hundak-hundik, bahasa dia orang lah. Kata ayah dia, seperti ulat kena kencing, melonjak ke sana, melonjak kemari, telah banyak yang dikejarkan tetapi hati tidak puas. Sebab hati kecil yang di dalam itu pun merasa masih bersuara terus mengakui bahawa yang dikerjakan itu memang salah, tetapi tidak mempunyai upaya buat melepaskan diri dari dalamnya. Itulah maksud Allah memperpanjang mereka dalam kesesatan. Dia tahu salah, tak boleh buat. Dia tahu yang disebut oleh orang-orang Islam itu benar, tapi mereka macam tak boleh keluar. Ada kadang-kadang manusia dia tahu salah, tapi dia tak boleh berhenti, dia tak boleh tinggalkan. Macam tak ada jalan keluar. Waliyadzubillah, itulah yang lebih bahaya bila diperpanjang dalam kekafiran. Kadang kita fikir pelik, orang ni kenapa macam ni, padahal bukan dia tak tahu, tapi dia terus begitu dan begitu. Waliyadzubillah. Ulaika alladziina ishtarawud dhalalata bil huda. Mereka itulah orang yang telah membeli kesesatan dengan petunjuk. Allah Ta'ala kadang-kadang dalam Quran guna jual beli untuk perkara yang berkaitan dengan akidah. Orang yang menjual ataupun yang membeli kesesatan dengan bayarannya petunjuk. Orang munafik ni duduk di kalangan beriman, mereka dengar peringatan, mereka dengar ceramah, mereka mungkin belajar. Macam munafik
Indonesia yang kita sebut itu belajar Islam daripada ulama-ulama di Mekah, Senok Agronj. Jadi tapi yang mereka ambil adalah kesesatan. Hidayah yang mereka pernah dengar itu mereka lepaskan sebagai bayarannya. Yang mereka ambil adalah kesesatan. Itulah maksud membeli kesesatan dengan membayar petunjuk. Bayarannya petunjuk. Petunjuk itu dilepaskan, kesesatan itu diambil. Jadi jual beli dengan maksud tukaran. Artinya bahawa Nabi SAW telah datang membawa petunjuk, huda. Hati kecil mereka sebagai insan yang berakal mengakui bahawa petunjuk Tuhan yang dibawa Nabi itu adalah benar, tidak dapat dibantah. Tetapi kerana rayuan hawa nafsu dan perdayaan syaitan-syaitan halus dan syaitan kasar, yakni manusia, terjadilah perjuangan batin, pertembungan dalam hati. Akan ikutlah kepada petunjuk itu atau akan tetap dalam kesesatan. Rupanya menanglah hawa nafsu dan syaitan, kalahlah jiwa murni kerana kelemahan diri. Kadang-kadang orang yang jahat itu ada juga kebaikan pada diri dia, tapi akhirnya kebaikan itu kalah, dikalahkan oleh hawa nafsu, oleh syaitan. Lalu diadakan pertukaran, petunjuk diserahkannya kepada orang lain, kesesatan diambilnya buat dirinya. Lalu Allah Ta'ala kata, فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ, sebab itu tidaklah untung perniagaan mereka. Dalam bahasa Indonesia dia sebut berlaba. Laba ni untung lah. Jadi perniagaan seperti itu, yakni perniagaan dengan melepaskan hidayah, kebenaran, lalu mengambil kesesatan, tidak menguntungkan. Bahayanya melepaskan kebenaran yang telah nampak depan mata kita. Sepanjang sejarah ada orang-orang macam ini. Hatta zaman Fir'aun pun ketika mendengar dakwah Nabi Musa, Fir'aun tahu yang Nabi Musa sebut itu benar. Dalam Quran Allah Ta'ala sebut wajahadu biha wastaiqadatha anfusuhum zulman wa uluwa. Mereka membantah dakwah yang Nabi Musa sampaikan. Wajahadu biha, tapi wastaiqadatha anfusuhum, hati mereka yakin betul. Kadang-kadang ada orang jahat, orang yang mungkin ada hubungan baik dengan orang jahat, orang yang menentang Islam ni, bila cakap belakang ni kata sebenarnya betul dia cakap tu, tapi ada tapi saya tak boleh lah, dia rugi saya. Itu dia merasa kerugian di dunia ni tak sanggup dia terima, walaupun yang disampaikan itu dia tahu benar. Orang baik, ulama sebut, dia kata betul, tapi ada tapi pula. Wa ma kanu muhtadin, dan mereka pun tidak mendapat petunjuk, tidak mendapat hidayah, pimpinan. Bagaimana mereka dapat pimpinan, padahal pimpinan itulah yang mereka tentang selama ini. Padahal Muhammad SAW itulah pimpinan. Lain dari itu tidak ada pimpinan lagi, dan kebenaran hanya satu. Di luar kebenaran adalah batil. Kalau mengelak dari pimpinan wahyu, akan mengambil juga pimpinan yang lain, yaitu pimpinan untuk terus sesat. Itulah pimpinan syaitan. Lalu ayat berikutnya menjelaskan perumpamaan lain. Mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara, perumpamaan mereka adalah laksana orang yang menyalakan api. Malam-malam gelap pasang api, nampak cahaya. Mengapa api mereka nyalakan? Ialah kerana mereka mengharap mendapat terang dari cahaya api itu. Maka tak kala api itu telah menerangi apa yang di sekelilingnya, Allah hilangkan cahaya mereka. Dalam tafsir ini dia sebut api telah mereka nyalakan dan telah menggelojak naik
yang di sekelilingnya telah diberinya cahaya, tetapi mata mereka sendiri tidak melihat lagi, oleh kerana telah silau dengan cahaya api itu. Dalam tafsir lain dia buat umpama gini, bila kita nyalakan api terang, tapi bila api itu padam, gelap yang dihadapi selepas cahaya itu lebih gelap daripada gelap yang mula-mula. Kita kat rumah malam kita buka lampu terang, mula-mula gelap, sama-sama nampak sikit-sikit buka lampu, terang. Tutup lampu, gelap yang kedua tu lebih gelap daripada yang pertama. Kadang-kadang kita masuk bilik yang mungkin gelap, lampu memang tak ada. Caranya adalah masuk bilik tu tutup lampu, tutup mata dulu, baru tutup pintu. Bila kita buka mata, kita nampak sikit-sikit lah. Sebab diafragma kita tu dia boleh ejah besar sikit untuk menerima cahaya-cahaya yang sedikit. Tapi kalau sudah dinyalakan lampu patut padam, memang dia akan jadi lebih gelap. Mata tadi dah biasa dengan cahaya, dia punya bukaan tu kecil, bila tiba-tiba bila padam cahaya tu jadi lebih gelap lagi. Jadi itulah yang lebih dibimbangi sebenarnya. Bila kebenaran ada kat depan tapi tak nampak. Kadang-kadang kita jumpa situasi macam itu. Jadi bila mereka nyalakan api, Allah Ta'ala padam, hilangkan cahaya dia. Wa tarakahum fi dhulumatil la yubsirun, dan Allah biarkan mereka di dalam gelap gelita yang tidak dapat melihat. Cahaya. Sila azan. حي على الصلاة
tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka nyalakan api, Allah Taala hilangkan cahaya mereka dan Allah biarkan mereka dalam gelap gelita tidak melihat. Alangkah tepatnya perumpamaan Tuhan ini. Quran ni, kata-kata Allah, Allah lah yang buat perumpamaan ini. Dan kita boleh jumpa banyak perumpamaan dalam Al-Quran. Ada ulama himpunkan ada berapa banyak perumpamaan dalam Al-Quran, ada 80 lebih. Kalau tak silap saya 88 atau 84. Perumpamaan seperti itu, seperti ini. Ini yang awal lah dalam daripada surah Fatihah masuk surah Baqarah. Inilah perumpamaan yang pertama. Mereka diumpamakan dengan orang yang membuat unggun, inginkan api, mengharap cahaya dan nyalaannya. Artinya, keinginan akan cahaya terang itu memang ada. Sebelum Nabi Muhammad SAW menyatakan risalahnya dalam kalangan Yahudi, ada harapan. Mereka menunggu kedatangan Nabi akhir zaman yang mereka namai sebagai Mesias. Orang Yahudi menunggu Mesias, Al-Masih. Nanti di akhir zaman yang jadi Al-Masih Yahudi adalah Al-Masihud Dajjal. Al-Masih orang Islam adalah Nabi Isa yang turun di akhir zaman. Orang Kristian sebagian misalnya akan memeluk Islam. Itu ada dalam hadis-hadis, ada juga disebut dalam Quran. Mereka selalu membanggakan kepada orang Arab Madinah bahawa Taurat ada menyebutkan mereka akan menyebutkan kepada mereka tentang kedatangan Nabi lagi. Sebab orang Yahudi masa kat Madinah dia yang nak cerita pada orang Arab, nanti ada Nabi akhir zaman akan tolong kami lawan kamu. Sebahagian sifatnya disebut. Jadi bila orang-orang Arab Madinah tu pergi ke Mekah masa haji, mereka jumpa dengan Nabi SAW. Nabi selepas 10 tahun berdakwah di Mekah, Nabi ambil peluang dakwah kepada orang yang datang haji pula. Dakwah Mekah dah tak nak terima dah, ada dalam 300 orang saja yang beriman. Nabi cuba orang luar. Mula-mula jangan Nabi cuba di Taif, orang Taif pun tak nak terima. Nabi balik ke Mekah, lepas Isra Mi'raj, lepas tu Nabi berdakwah kepada orang luar yang datang masa musim haji. Antaranya orang-orang Madinah. Bila orang Madinah jumpa Nabi, mereka kata, inilah yang orang Yahudi duk cerita ni, inilah Nabi akhir zaman ni. Mereka beriman dulu sebelum orang Yahudi. Bila Nabi berhijrah ke Madinah, ibaratnya cahaya tadi telah datang ke tempat mereka. Api yang lama mereka harapkan tu sampai. Tetapi setelah api nyala, yang di sekelilingnya dapat terang, Arab Madinah yang dulunya dihina oleh Yahudi dikatakan sebagai orang-orang yang umi, yang dibutuh huruf, yang tidak cerdas. Orang Arab itulah yang menyambut nyalaan api itu, yakni menyambut Nabi SAW dengan sukacita. Mereka lah yang dapat cahaya dan nyalaannya. Tetapi orang-orang Yahudi itu kehilangan cahaya itu, walaupun unggunnya ada di hadapan rumah mereka sendiri. Walaupun Nabi SAW berada di Madinah, dekat dengan mereka. Makin bertambah nyalaan api itu, mereka makin gelap gelita. Sebab mereka tak mengikut. Kenapa begitu? Kata Allah, Summun bukmun umyun. Tuli, mereka itu pekak, bisu lagi buta. Walaupun telinga mendengar, mulut dan mata bisa melihat, tetapi kalau panca indera yang lahir telah putus hubungannya dengan batin, samalah artinya dengan tuli, bisu dan buta. Mata nampak tapi tak masuk dalam hati. Nampak sifat Nabi itu betul, tapi tak nak terima. Jadi Allah Ta'ala kata buta lah, pekak lah, bisu lah. Batin mereka telah ditutup oleh suatu pendirian salah yang telah ditetapkan. Intisari agama Yahudi, ajaran Nabi Musa telah hilang. Yang tinggal hanya bingkai dan bangkai. Maknanya sikit-sikit lah. Bayangkan macam mana ibadah solat sebagai contoh. Hari ini kita tengok orang Yahudi, orang Kristian sembahyang tak macam kita. Orang Kristian duduk berlutut.
gereja itu ada kerusi, dekat bawah kursi itu dia ada apa panggil, span lembut untuk letakkan lutut. Orang Yahudi pula sembahyang dia pergi, kita tengok dekat Palestin tu mereka pergi dekat tembok berdiri angguk-angguk tunduk. Ataupun ada situasi lain mereka sembahyang dalam sujud, mereka tu macam baring dah ke depan gitu. Padahal kita baca dalam Al-Quran Allah Ta'ala cerita tentang Nabi Zakaria, tentang Maria, wasjudi warka'i, sujudlah dan rukuklah. Itulah sembahyang Nabi-Nabi dulu pun. Lepas tu masa Isra Mi'raj, Nabi SAW mengimamkan solat para Nabi, kan sama solatnya. Tapi dah berubah, sebab ajaran yang asal tu dah lari dah. Sampai cara sembahyangnya pun dah lari. Mereka tidaklah dapat kembali lagi. Fahum la yarji'un, tak boleh sebab salah langkah yang telah dimulai dari bermula telah membawa masuk jurang. Apabila kenderaan telah masuk jurang, tidak ada lagi kekuatan yang mampu mengembalikannya ke tempat yang datar. Dah terlanjak dah, tak boleh patah balik. Kemudian ayat berikutnya, ayat 19 dan 20, perumpamaan yang kedua orang munafik. Allah Ta'ala kata, au qasaybim minas sama, ataupun seumpama hujan lebat dari langit. Saib ni hujan lebat. Seperti hujan lebat maksudnya apa? Seperti orang yang berhadapan dengan hujan lebat. Bila hujan lebat, awannya tebal, hitam, fihi dhulumat, padanya ada kegelapan, wa ra'dun, ada guruh, wa barqun, ada petir. Bila seorang tu berada dalam hujan yang gelap, awan yang gelap mendung, hujan dah turun, ada kilat pula, ada bunyi guruh, yaj'aluna asabi'ahum, mereka letakkan jari dalam lubang telinga, takut dengan bunyi petir. Hadaral maut, waspada terhadap kematian, takut mati. Allah Ta'ala kata, wallahu muhitun bil kafirin, Allah menguasai pengetahuannya tentang orang-orang kafir. Allah Ta'ala tahu situasi mereka. Selain daripada perumpamaan, dalam kitab tafsir lain disebut bahawa ada orang munafik di Madinah itu yang terjumpa hujan yang lebat macam itu, yang gelap. Ketika tu, masa tu mereka nak lari ke Mekah, nak join orang Mekah, kena tak mau join Nabi. Jadi bila mereka dalam perjalanan ke Mekah tu jumpa dengan awan tebal dan hujan yang ada kilat dan petir. Dalam ayat 20 Allah tersebut, yakadul barqu yakhtafu absarahum, hampir-hampirlah kilat itu menyambar penglihatan mereka. Kalau kilat tu menyambar penglihatan mereka, jadi buta lah. Tapi taklah sampai situ. Allah Ta'ala kata hampir-hampir. Kullama adha'a lahum masyaw fi, dalam hujan yang gelap tadi, bila ada kilat memancar, dia jadi terang sekejap, kan? Hujan mendung tu gelap, tiba-tiba kilat, nampak sikit. Bila nampak sikit mereka jalan. Lepas tu bila gelap lain, gelap mereka tunggu. Walau sya'allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, kalau Allah Ta'ala mahu, Allah Ta'ala boleh hilangkan pendengaran dan penglihatan mereka sekali. Kena petir, kena guruh semua tu. Allah Ta'ala berkuasa atas segala sesuatu. Jadi orang munafik dua orang tadi yang pergi ke Mekah, tiba-tiba jumpa hujan gelap tu, ada kilat, ada petir. Bila terang mereka jalan, bila gelap mereka tunggu. Akhirnya mereka kata tak boleh jadi macam ni. Jom kita balik Madinah, kita beriman betul-betul kepada Muhammad. Jadi mereka balik ke Madinah, jadi orang beriman yang baik, ya? Kerana takut dengan pengalaman yang mereka lalui. Tapi baginya yang lain, yang munafik itu kekallah, terutamanya di kalangan ahli kitab yang tak mampu berhadapan dengan Rasulullah SAW, tapi berpura-pura dalam keadaan munafik. Kata Buya Hamka,
Jangan kita dengan mudah menuduh orang lain munafik, tetapi perhatikanlah pada jiwa kita sendiri. Kalau penyakit ini ada pada kita, entah sedikit, entah banyak, tafakurlah kita memikirkan bahawa seorang Muslim yang besar, yakni Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, yang selalu bertanya kepada sahabat lagi yang alim tentang penyakit jiwa manusia, iaitu Hudzaifah bin Al-Yaman. Hudzaifah, beritahu aku, mungkin padaku ada sifat-sifat munafik yang aku sendiri tidak sedar. Kita sebut aku dah lepas, Umar ni antara orang yang tanya Hudzaifah, siapa senarai munafik tu? Ada 20 orang, lebih kurang lah. Hudzaifah tak bagi. Hudzaifah kata ni rahsia yang Rasulullah SAW amanahkan kepada dia. Lepas tu Umar tanya, nama aku ada tak? Dia bimbang lah. Dan kemudian dia tanya, ada tak sifat munafik pada dia? Ada disebut dalam riwayat lain. Makna jawapannya, Hudzaifah kata tak ada, cuma engkau Umar, kau hanya makan ada 3 lauk. Maknanya tunggu banyak kau makan. Jadi itu je lah pada Sayyidina Umar yang ditegur oleh Hudzaifah. Tuan-tuan, itulah tempat kita baca pada malam ini, ayat 14 hingga 20. InsyaAllah ayat berikutnya 21 kita sambung dalam kuliah akan datang, iaitu ayat tentang perintah supaya menyembah Allah. Ada apa-apa? Ustaz nak tanya Ustaz. Ya. Orang munafik ni masuk dapat kampuran Allah. Kalau bertaubat dapatlah kampunan. Kalau tak bertaubat mati dalam keadaan munafik, samalah dengan orang kafir lain. Zaman Rasulullah memang ada yang dapat kampunan. Ada yang taubat. Macam contoh tadi, 2 orang tadi. Sekian saja aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh dengan tasbih kifarah dan salatul asr. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali Muhammad. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bi hikmatika wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.